draping. Ha, betul. Ini kisah kamu. Dengar. Ish, Koni. Kau dah lupa ke? Ha, ini kisah kami semua. Hai. Kisah dua malam. Bahagian satu. Upin, Ipin, balik cepat. Dah senja ni. Eh, dah sampai. Reti pula korang balik awal. Opa-opa, Cikgu Jasmine cakap kalau balik lewat selepas maghrib, nanti kena tangkap hantu. Betul ke? Taklah. Mana ada hantu? Cikgu Jasmine cakap macam tu sebab nak suruh korang balik awal untuk sembahyang maghrib. Oh, saja je Cikgu Jasmine. Kan Ipin? Betul. Opa, lepas maghrib nanti, boleh tak kita orang pergi surau? Pak Dola dia buat kenduri doa selamat. Boleh. Korang nak pergi dengan siapa? Ehsan, Fizi, Mail. Hah? Mail mana? Alah, Mail di sini. Yalah. Tapi, jalan ke surau nanti, jaga-jaga bila lalu bawah pokok kelapa. Hah? Kenapa kak? Okey. Dah. Pergi mandi cepat. Lepas tu semayang. Baik, Kak. Lepas ni, Opah nak pergi rumah Nek Som untuk beberapa hari. Kau berdua jangan nakal. Baik, Opah. Aku berani. Malam ni kau berani. Yelah, tu. Kecap je. Tak lama. Yupi. Inilah pokok kelapa yang akan cakap tu. Seram. Alah. Kenapa dengan pokok kelapa tu?